Salam sejahtera. Okey, kali ini video saya hanya bertanya kepada anda untuk saya jadikan sebagai konten pada masa akan datang. Anda jawab soalan-soalan ini berkait dengan Abang Belon. Soalan pertama, adakah Abang Belon harus me me meneruskan tindakan undang-undang terhadap DBKL, contohnya menyaman DBKL, atau Abang Belon perlu berdamai dengan DBKL? Faktanya mudah. Abang Belon pun mempunyai pasukan pembelaan, pasukan peguamnya yang diwakili oleh pasukan yang bermotif politik dan bermotif isyan. DBKL juga mempunyai pasukan undang-undang yang pastinya bukan calang-calang. Jadi, faktanya ialah mampukah Abang Belon mengalahkan DBKL di mahkamah nanti dengan kes fakta yang cukup jelas? Abang Belon tiada lesen berniaga dan menurut laporan fakta Abang Belon ada sentuhan fizikal terhadap penguat kuasa di BKL. Soalan pertama. Perlukah Abang Belon saman di BKL atau berdamai dengan di BKL kalau Abang Belon teruskan uh, tindakan undang-undang pastinya akan mengambil masa yang sangat panjang. Cukupkah dana Abang Belon walaupun ipercuma tapi Abang Belon harus tahu. Ianya akan memakan masa yang sangat panjang, memakan belanja yang sangat panjang. Tapi tak apalah, saya nak tanya netizen lah. Sama ada Abang Belon perlu membawa ke mahkamah dan semuanya akan terlondeh. Di BKL pun terlondeh, Abang Belon pun akan terlondeh habis. Itu soalan pertama. Soalan kedua, mana satukah yang kita boleh percayai? Laporan doktor yang merawat Abang Belon yang menyatakan bahawa Abang Belon tidak ada patah tulang belakang ataupun tulang rusuk tiada tulang yang patah. Hanya ada uh, beberapa kecederaan yang lain. Doktor itu tidak pernah memberitahu bahawa Abang Belon akan ada risiko mengalami lumpuh kekal. Doktor yang merawat di hospital Abang Belon Tetapi hari ini seorang doktor yang mana dikenali sebagai Dr. Muhammad Hafiz Rizal yang merupakan bekas uh, ketua pemuda PKR Kelantan yang telah dipecat pada tahun 2017. Yang pada waktu itu menyifatkan pemecatannya sebagai tidak adil dan dibuat secara sepihak oleh Nik Nazmi Nik Ahmad yang merupakan ketua pemuda PKR Pada masa itu. Jadi saudara-saudara sekalian. Kita nak percaya mana satu. Menurut doktor yang um, bergelar Dr. Muhammad Hafiz Rizal ini. Beliau kata... Abang Belon berisiko mengalami lumpuh kekal susulan kecederaan di bahagian tulang belakang. Didakwa, ekoran dicederakan penguat kuasa di BKL dalam kejadian di Jalan Tuanku Abdul Rahman TAR, Kuala Lumpur pada 28 Mac lalu. Soalan kedua, mana satu yang kita boleh percaya? Doktor yang dikenali sebagai Doktor um, Muhammad Hafiz yang juga merupakan bekas Ketua yang pernah menjadi ketua pemuda PKR yang telah dipecat Ataupun seorang doktor yang merawat Abang Belon Yang telah menyatakan mengesahkan tiada berlaku tulang belakang patah Mahupun tulang rusuk yang patah Soalan kedua kita ialah Mana satu yang kita boleh percayai kini Soalan yang ketiga Ialah menurut Abang Belon dia kata adakah sebab beliau mempunyai uh, rekod jenayah lampau beliau tidak boleh cari rezeki persoalan ini sangatlah subjektif bukan kerana tidak boleh cari rezeki kata netizen tiada satu orang pun yang menghalang abang belon mencari rezeki di BKL tak pernah halang abang belon cari rezeki tetapi Cara cari rezeki itu harus ikut undang-undang. Tiada lesen bermaksud itu adalah perniagaan yang haram. Jadi, sejak bila pula di BKL menghalang Abang Belon cari rezeki? kata natizen. Tiada sesiapa yang menghalang Abang Belon mencari rezeki. Tetapi Abang Belon kata, sebab ada kes lampau saya tak boleh cari rezeki kah. Wah, oh, itu ada netizen kata, abang ah, Belon sekarang cuba pula nak bermain sentimen simpati. Saudara, soalan kita yang ketiga ialah mana satu laporan yang boleh kita terima? Adakah laporan fakta yang mengatakan dalam fakta um, kenyataan media di BKL menyatakan bahawa um, pegawai penguat kuasa sudah memberikan amaran dan selain itu berlaku sentuhan fizikal oleh Abang Belon terhadap penguat kuasa. Itulah yang menyebabkan berlaku kekecohan. Tetapi cerita daripada Abang Belon pula ialah dia kata, kalau saya bekas penjenayah, bolehkah saya dipukul, ditendang, diterajang, dicekup leher dan diperlaku zalim? Mana satu yang kita nak percaya? Ah, itu soalan saya lah. Kamu nak percaya mana satu? laporan kenyataan media di BKL ataupun apa yang Abang Belon kata ini iaitu dia kata dia dipukul, ditendang, diterajang, dicekup leher dan diperlaku zalim semua yang dia kata ini bakal akan diambil faktanya di mahkamah nanti dan ini dilaporkan dalam Malaysia Kini menjadi pertanyaan saya ialah dalam video yang tular itu, betulkah? <laughs> Saya tak nak jawablah. Kamu cari video tu sendiri dalam video yang tular tu. Betulkah abang Belon dipukul, ditendang, diterjang, dicekup leher dan diperlaku zalim? Itu persoalan saya. Jadi mana satu yang kita boleh percayai kini? Sebelum anda berikan komen, ingat soalan-soalan itu, saudara-saudara sekalian kata abang belon kalau saya ada kes lampau adakah maksudnya saya, saya tiada tempat untuk lawan orang yang buat salah dengan saya <tuh> tak tahulah apa buat apa yang dimaksudkan oleh abang belon orang buat salah terhadap beliau sambil menangis teresak-esak pada sidang media di Kuala Lumpur saudara-saudara sekalian abang belon kata kalau saya ada kes lampau adakah itu lesen untuk siapa-siapa sahaja boleh pukul saya. Kalau saya miskin, susah dan ada kes lampau, adakah di BKL boleh layan saya macam sampah? Wah, oh, ini memang satu kenyataan yang cukup berani daripada Abang Belon. Ingat Abang Belon, kamu sedang berhadapan dengan satu kes yang sangat berat. Silap-silap hari bulan, apa apa kenyataan Abang Belon pada hari ini yang diterbitkan oleh Malaysia Kini ini? Boleh menyebabkan fitnah dan bakal kena saman pula Semoga Abang Belon dengarlah nasihat daripada netizen Berdamailah dengan DBKL Jangan lagi ditunggang oleh-oleh orang ahli politik, pempengaruh dan sebagainya Sekian dulu, kita jumpa lagi. Bye-bye